cikgu nak share 3 tips macam mana pembelajaran secara berkesan. So yang pertama adalah buat jadual belajar. Penting ke buat jadual belajar? Penting supaya awak balance nanti masa belajar dengan masa berehat. Lepas tu yang kedua kan, dia boleh tolong awak untuk disiplinkan diri kan, untuk tepati masa. Even kalau belajar seorang-seorang kat rumah, pisang kan, awak seorang-seorang awak boleh disiplin. Dan yang ketiga adalah kalau ada kelas OTC, confirm tak terlepas. So jangan lupa buat jadual, okey? Macam mana? Hey, so tips yang kedua adalah tonton video pembelajaran dekat YouTube. Bila sebut YouTube sekarang, mana ada orang yang tak ada akaun YouTube kan? So apa kata jom cikgu ajar ataupun ajak, cikgu nak ajak awak untuk tengok YouTube PDDI. Ha, lagi-lagi kat situ kan ada cikgu kimia, cikgu fizik, cikgu bio, cikgu admat yang boleh share tips dengan awak, dan awak obviously boleh tengok berulang kali. Ha, kan bahagia tengok untuk belajar, dapatkan tips dan jawab dengan mudah dan cepat. Jom jadi genius! So yang ketiga adalah gunakan social media untuk dapatkan nota dengan homework. So bestnya PDDI dia ada menyediakan Telegram group untuk student tu sendiri access untuk tanya terus direct dengan cikgu kalau ada soalan yang tak faham. Dan yang bestnya boleh berlaku two-way communication kat situ. So tu je tips pembelajaran secara berkesan dari cikgu. Bye!